Hari ni hari dia. Hari teman syurga dia katanya. Macam rumah Kak Ajar lah tu. Yang dekat dinding tu. Kalau gol tu kan. Menung nak pilih yang mana lu? Bajet tak cukup, up lagi lah. Raya, raya, raya. Tak tahu lagi raya mana. Zakuan saiz M, baju Melayu maskulin. Kalau selalu pakai baju Melayu S, boleh ngam tak? Boleh. Yang lama dah bosan hantar koral. Memang lama-lama dia kerja di bosan. Dong, nalung cuci mata long. Cuci mata. Ha ni, cuci budak ni sekali. Can I get RM 10 top up for no reason? Ada berapa anak? Ada 4. This one number 4. Hey boy. Tidur.
dong. Saya pun duduk aja lah, biarlah. You cuci mata. Oh lah Kak Nis, dia ambil dagu Kak Nis sikit. Dagu mak ngah sikit, dagu umi sikit. Anak seorang girl, satu girl, tiga boy. Salam raya siap-siap. Tak tahu lagi, tak tahu lagi. Panggil main. Jom. Jom. Saya lapar, jom makan. Ke mana? Saya nak anak makan. Breakfast ni mana tu? Kat mana? Dah. Dah. Cacing, cacing, cacing. Okay, salam kat you. Kepan Zakuan Pulun ke dah pulun perempuan memang macam tu. Jeng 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 jeng. Sekolah lagi insyaAllah. Jubah hitam. Boy. Order. Yang maskulin. Kapal apa tak ada otak. Kapal lah otak lah. Hmm. Okay, bye-bye. Kita live lagi nanti. Bye.